Terima kasih Kamal di Angkasapuri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kerajaan negeri komited untuk murangkan nisbah doktor dan pesakit menerusi tajaan pendidikan berterusan dalam bidang perubatan. Ketua Menteri Datuk Patigi Abang Johari Tun Open berkata, ketika ini nisbah doktor dan pesakit di Sarawak ialah seorang doktor bagi 800 penduduk, manakala di peringkat nasional seorang doktor bagi 400 penduduk. Katanya jurang tersebut agak besar dan memerlukan kesungguhan semua pihak untuk mengatasi masalah kekurangan doktor. The state government is serious in trying to give the right training to our students who are eligible to pursue this sort of study. Datuk Petinggi Abang Johari berucap dalam majlis penyerahan beasiswa pendidikan Yayasan Sarawak kepada 40 penerima yang akan melanjutkan pelajaran di Universiti Malaysia Sarawak. Terdahulu dalam ucapan, pengarah Yayasan Sarawak Azmi Bujang berkata, penerima merupakan kumpulan pertama yang ditaja oleh agensi itu khusus dalam bidang perubatan. Tajaan tersebut melibatkan kos sejumlah RM20 juta sepanjang tempoh 5 tahun pengajian mereka. Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS hari ini menyebut sebagai Pro-Chancellor Universiti berkenaan kepada Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Majlis berlangsung di Pejabat Ketua Menteri di Wisma Bapak Malaysia di Kuching. Watikah pelantikan diserahkan oleh Naib Chancellor UNIMAS Profesor Datuk Dr. Kadim Suaidi. Ketika ditemui pemberita selepas majlis itu, Profesor Datuk Dr. Kadim berkata, pemasyuran bagi pelantikan tersebut akan diadakan semasa majlis convocation UNIMAS ke-21 pada 6 November depan. Majlis convocation yang berlangsung selama 3 hari melibatkan seramai 4,600 graduan ijazah pertama dan sarjana, merupakan bilangan terbesar dalam sejarah universiti itu. Majlis berkenaan akan berlangsung di Dataran Putra UNIMAS. Kerja-kerja penyelidikan amat penting dalam pembangunan tamadun manusia sejagat. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata, usaha yang telah dimulakan oleh ilmuwan Islam pada masa lampau ini telah terbukti berkesan dalam pembangunan negara Arab pada ketika itu. Malah menerusi penyelidikan ini, ia telah menghasilkan pelbagai disiplin dan metodologi yang khusus sebelum kelahiran dunia Barat yang maju seperti hari ini. Ketua Menteri yakin jika semangat ini dapat diterapkan dalam umat Islam di Sarawak, ia akan memberi impak positif dalam pembangunan negeri ini. Beliau menyatakan demikian dalam teks ucapan yang dibaca oleh Menteri Muda Jalan Pesisir, Datuk Julaihi Nerawi pada persidangan Meja Bulat Kajian Umat Islam di Sarawak di Kuching. Turut hadir yang dipertua Majlis Islam Sarawak, Datuk Misnu Taha. Pengusaha inap desa di negeri ini digalak menggunakan teknologi digital untuk mempromosikan perkhidmatan mereka. Ini seiring dengan perkembangan ekonomi digital yang lebih efisien dalam pemasaran produk dan perkhidmatan yang ditawarkan. Setiausaha Tetap Kementerian Pelancongan, Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan, Dato' Ipahun Joik justru mahu pengusaha inap desa supaya lebih kreatif dalam menghasilkan produk pelancongan dan bukan hanya terhenti setakat menyediakan tempat penginapan untuk pelawat. Beliau mencadangkan agar produk pelancongan berasaskan pertanian, penternakan, kebudayaan dan keagamaan diberi tambah nilai untuk menarik pelancong dari luar negara. Katanya pengusaha inap desa perlu menghasilkan kelainan dalam produk pelancongan masing-masing bagi memberi lebih banyak pilihan kepada pelancong. Dato' Ipahun berucap dalam majlis penyerahan Sijil Inap Desa Kebangsaan di sebuah perkampungan inap desa di Singai Bau. Perkampungan inap desa itu menggabungkan 10 pengusaha inap desa yang diketuai oleh Matthew Ngau yang juga dikenali dunia sebagai Raja Sape. Beliau mahu perkampungan inap desa Singai menghasilkan produk pelancongan gawai daya yang sangat unik dalam masyarakat Bidayuh Singai. Untuk itu, kementeriannya juga akan menyediakan dana berjumlah RM5,000 bagi menganjurkan acara itu tahun depan dan jika berjaya, ia akan dimasukkan dalam kalender pelancongan gawai daya setiap Jun. Kampung Punang di daerah Lawas mempunyai potensi besar dalam sektor pelancongan jika dibangun dan dipromosikan secara lebih meluas.
Pengarah Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia Negeri, Suraya Charles Buas berkata, Kampung Punang sebuah perkampungan nelayan yang mempunyai pemandangan yang menarik serta pantai yang indah. Malah produk ikan tahai yang menjadi ikon daerah tersebut turut merupakan elemen yang boleh menarik kedatangan pelancong. Sehubungan itu, beliau mahu penduduk kampung mengambil peluang untuk mengembangkan potensi yang ada untuk meningkatkan sosioekonomi mereka. Suria memberitahu demikian pada perasmian program Indahnya Kampungku Bah Maritah ke Punang di Kampung Punang, Lawas. Sementara itu, penduduk kampung berharap agar program itu dapat diteruskan pada masa akan datang. Kalau ada umur panjang, mestilah ada dimeriahkanlah. Kalau orang setuju, orang kampung ini mestilah meriah. Program macam ini, saya rasa memang baiklah, memang baik sekali untuk penduduk-penduduk di sini dan juga penduduk-penduduk dari tempat lain. Sejak kami datang sekolah kemarin sudah, sebelum pertandingan kami melihat tempat ini, tapi kami memberi sokongan penuh lah. Tapi nampaknya sambutan sangat meriah. Saya wakil peniaga di sini, amat berbesar hati, gembira sebab meningkatkan ekonomi peniaga-peniaga di sini lah. Pelbagai aktiviti diadakan antaranya pertandingan memancing, pertandingan tarik kalat, dat karaoke dan pertandingan memasak samal tahai dan sukaneka. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya kembali kepada Kamal di Angkasa Puri, silakan.